Keren sih. Nyom ya. Elong garih ku dengar awak jaga garih tu. Okay. Eh kai. Kapale kai jak aku boh. Okey bang. Okey, jalan. Satu kosong. Satu kosong. Poin 2-0. Poin 3-0. Out. Okay. Pindah bola. 1-3. Pindah bola. 4-1. Pindah bola. 2-4. Lima dua. Pindah bola. 3-5. Enam tiga. Poin. 7-3. 7-3. Bravo. Siap. Champion lah, champion. Semangat tu. Bila poin. Beres dah kamu tunggu. 4-7. Lapan empat. Lima lapan. Poin. 6-8. Sembilan enam. Kosong enam. Tujuh kosong. Lapan kosong. Poin. 9-0.
Poin. Kosong, kosong. Poin. Satu, kosong. Satu, sama. Pindah bola. Pindah bola. Dua, satu. Pindah bola. Sama dua. Poin. Tiga, dua. Pindah bola. Tiga sama. Iya. Pindah bola. Empat, tiga. Lima, empat. Kau tinu. Sorry, sorry ya. Kacau tinu. Lima, empat. Lima sama. Pindah bola. Enam lima. Poin. Tujuh lima. 17-15. Poin. 18-15. 18-15. Poin. 19-15. Pindah bola. 16-19. Out. 18-19. 17-19. Sorry. Kaki dah zero. 18-19. Sama 19. Dua puluh 19. Game. Okay, siap. Let's go. Out. Capek. Pindah poin. 1-0. Siap, bu. Poin 2-0.
Siap bu, siap. Okay, let's go. Point 3-0. Siap bu, let's go. Point 4-0. Pindah poin 1-4. Semangat. Anjir gitu. Pindah poin 5-1. Pindah poin 2-5. Okey, siap be. Let's go. Pindah poin. 6-2. Siap be. Let's go. Pindah poin. 3-6. Pindah poin. 7-3. Pindah poin 4-7. Pindah poin 8-4. Pindah poin 5-8. Pindah poin 9-4. 9-5. Okey, okey, 9-5. Let's go. Poin 0-5. Dok ke aku punya error lu. Baik, pindah poin 6-0. Poin 7-0. Poin 8-0. Poin 9-0. Pindah poin 1-8. 1-9. Okey, sorry, sorry. Pada tua tu. 1-9. Okey, let's go. Kaiku dulu. Pindah poin 0-1. 0-1, Pak. 0-1. Pindah poin 2-0. 1-2 poin. Poin 12 sama. 2 sama. Pindah poin 3-2. 14-12 poin. Pindah poin 13-14. Poin 14 sama.
poin. 15 14. Op. Let's go. 15 14. Poin. 16 14. Poin 17-14. Pindah poin 17 15-17. Poin 16-17. Poin 17 sama. Masuk teh. 17 sama bu. Poin 18-17. Pindah poin 18 sama. Let's go. Pindah poin 19-18. Pindah poin 19 sama. Pindah poin 20-19. Siap, bro. Let's go. Poin. 1-0. Okay, siap, bro. Let's go. Mijak dek bin. Poin. 2-0. Poin 3-0. Poin 4-0. Pindah poin 1-5, 1-4. 1-4. Poin 2-4. Pindah poin 5-2. Poin 3-5. Pindah poin 6-3. Lewat poin 6-3. Pindah poin 4-6. Lagi awal.
Poin 5-6. Awak dah pindah poin 7-5. Poin 8-5. Out, out. Poin 9-5. Pindah poin 6-9. Kamu, let's go. Pindah poin 0-6. Let's go. Masuk. 0, ah, 0. 1-6. Tukar. Satu nama. Poin 7-1. Let's go. Mana pindah poin 2-7. Pindah poin. Oh, poin 3-7. Empat tujuh. Pindah poin 8-4. Sembilan empat. Masuk. 0-4. Poin 0-4. Pindah poin 5-0. Poin 6-0. Pindah poin 1-6. Pindah poin 7-1. Poin 8-1. Tak ingat tu, ke dua tu. Pindah. 28. Tiga lapan. Pindah poin 9-3. 19-13. Poin 20-13. Game.